Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, bersyukur pada Allah Ta'ala. Allah mengizinkan pertemuan kita pada pagi ini ya. Hari ini dah masuk, iaitu kita dah masuk 4 Syawal 41 Hijrah, sama dengan 27 Mei 2020, insyaAllah. Jadi perkongsian kita hari ini, bagaimana kita kena melalui kehidupan kita hari-hari. Allah menyarankan kita supaya meneruskan khidmat sebagai hamba Allah SWT. Kerana Allah jadikan manusia ini adalah untuk dia, bukan untuk mencari keseronokan dunia semata. Kerana semuanya adalah akan kembali kepada Allah Ta'ala. Setiap yang kita lakukan, semuanya adalah catatan Allah Ta'ala. Ya. Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yakin. Sembahlah Allah seolah-olah Allah itu ada pada dengan kita. Sebab itulah bila kita ada keyakinan bahawa kita sentiasa dalam pemerhatian Allah Subhanahu Wa Taala. Itulah yang menjadikan keimanan kita makin mantap. Ya, semangat kita makin wajar. Kerana kita nak menghadapkan diri kepada Allah Ta'ala. Allah menyatakan dalam firman-Nya dalam surah Al-Baqarah ayat 284 hingga 286. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Lillahi ma fis samawati wa ma fil ardh. Wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfu yuhasibukum bihillah. Wa yaghfiru liman yasha' wa yu'adzibu man yasha' wallahu ala kulli syai'in qadir. Segala yang ada di langit dan segala yang ada di bumi kepunyaan Allah Subhanahu Wa Taala semuanya. Dan jika kamu lahirkan di dalam hati gerak hati kamu atau kamu menyembunyikan segala amalan, nescaya Allah akan menghitung dan menyatakan kepada kamu. Kemudian nanti setelah kita dimatikan dan dihidupkan semula, akan mengampunkan apa yang kamu lakukan dengan kebajikan, akan menyiksa kamu bila kamu melakukan kejahatan mengikut undang-undang dan peraturan Islam. Ni ya, dan ingatlah Allah Maha berkuasa atas tiap-tiap sesuatu. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha laha ma kasabat wa 'alaiha ma iktasabat. Rabbana la tu'aghizna in nasina aw akhtana. Rabbana wa la tahmil 'alaina isran kama hamaltahu 'alal ladzina min qablina. Rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bih wa'fu 'anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna 'alal qaumil kafirin. Ini Allah tidak memberati seseorang. Allah tidak memberati kita dengan tugasan-tugasan kita untuk menghadapkan diri kepada Allah. Allah tidak memberati seseorang, melainkan apa yang terdaya olehnya, yang kita mampu. Ya, kita terdaya, kita puasa 6. Kalau ada puasa 6 ini, kita lakukan terus direct 6 hari. Ini sunat yang dituntut. Sama ada kita selang sehari, sama ada 2 hari, sama selang. Semuanya adalah seabdalnya bagi perempuan pula. Jika uzur ketika bulan Ramadan, seeloknya kalau 4 hari dia ganti dulu qada 4 hari. Kemudian diteruskan dengan puasa 6. Tapi kalau dia nak buat tak mampu, ya, lepas 4 hari qada, kemudian ditambah dengan puasa 6 pula, jadi berapa hari tu? Ya, 4, dia 6, 7, 8, 9. Ya, 10 hari. Tapi Islam ada kemudahan.
Tidak memberati. Maknanya kalau kita tak mampu buat sekaligus, ataupun kita buat puasa qada dulu. Ini nak cari fadilat. Nak jadi fadilat. Kalau kita puasa qada dulu, selesai kita qada 4 hari, kemudian kita sambung dengan 6 hari. Jadi ini fadilatnya besar lah. Tapi kalau kita yang semampu kita nak sekali kan, kita qada 4 hari, ya, 6 hari, campur lagi 2, cukuplah 6 hari, dapat juga fadilatnya, ya, boleh. Macam kita lah, bila kita kerja lebih, dapatlah dia punya upahnya lebih. Jadi Allah ni tidak memberati sebenarnya. Oleh itu, dan ia mendapat pahala kebaikan, ya, dengan usaha mereka, dan ia akan menanggung dosa apa kejahatan yang telah dilakukan. Ini adilnya Allah Ta'ala. Adilnya Allah Ta'ala. Sebab itu hakim yang paling adil. Summa radadnahu asfala safilina ila allazina amanu wa amilus solihati falahum ajrun ghairu mamnun. Ya, fama yukazzibuka ba'du biddin alaysallahu bi ahkamil hakim. Allah menyatakan dalam surah Tin. Kita pegang betul-betul. Satu ketika ni kita manusia ni, kita kuat, kadang-kadang kita badan sihat apa, tapi kita malas. Kita malas nak beramal. Tapi kalau orang yang faham, waktu kita sihatlah kita buat kerja. Ya. Macam kita kehidupan kat dunia lah tuan-tuan muslim-muslimat, kat dunia. Waktu kita muda, kita cari kebajikan, cari keuangan yang lebih, ya. Kita mesti ready untuk mendapatkan rumah, untuk mendapatkan kenderaan. Semuanya waktu kita muda. Sebab kita tak pension lagi. Kita tak pension lagi. Jadi itulah kita. Ekonomi kita jaga. Bila kita dah usia nanti, kita tak lalu nak buat apa pun. Jadi kita dah ada bajet yang kita ready tu. Sebab kita kena perancangan dalam kehidupan. Macam itulah. Kita juga dengan Allah Ta'ala di yaumil akhirah, kita mesti ada perancangan waktu kita hidup. Bila kita ada perancangan, waktu kita sihat, kita buat amal-amal yang baik. Sebab kita sentiasa dalam qiblatullah. Betul? Kita sentiasa dalam pemerintahan Allah. Apa yang kita lakukan kebajikan, sama ada kebajikan kita dengan ahli keluarga kita, jiran tetangga kita, kebajikan kita dengan, ya, orang-orang yang tertentu. Orang susah kita tolong yang kita mampu. Bukan memberati, tapi kita mampu. Ini perkara-perkara yang kita lakukan boleh mendatangkan ganjaran, boleh mendatangkan kebaikan. Jadi Allah akan catat segalanya. Sebab itu, summa radadnahu asfala safilin illa allazina amanu wa amilus solihat. Kalau waktu mudanya dia bergiat untuk mencari kelebihan-kelebihan, kebajikannya, bila dia usia dia tak mampu dah, ya, uzur, maka Allah tetap akan mencatat kerana kita tak mampu. Itulah kemudahan yang Allah bagi kat kita sebagai hamba Allah yang melakukan ajaran-ajaran mengikut undang-undang Allah. Sebab itulah kita kena, waktu kita sihat, usia yang masih muda, ini terutamanya lah, kita kena jaga sembahyang kita, bertingkatkan sembahyang kita. Sebab ini merupakan tiang agama. Sembahyang kita lalai, maka kita menjadi orang yang alfa, orang rugi. Sebab ini tiang agama. Daripada pengakuan dalam hati kita, syahadah kepada Allah Ta'ala setiap hari, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, diikuti dengan amal-amal yang dituntut oleh Allah, mendirikan sembahyang. Sebab sembahyang ini kalau kita betul-betul faham, dialah yang menjaga, ya, sebagai pengawal security dalam kehidupan kita. Betul?
Sebab tu Allah menyatakan inna salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Sesungguhnya, ini orang guna musyaddah, sesungguhnya sembahyang itu boleh mencegah perkara yang fahsya, keji, wal munkar, melanggar hukum-hukum Allah. Ya, munkar ni banyak. Kalau fahsya ni perkara genci, seperti melakukan rasuah, ya, makan riba, ini perkara yang keji. Ya. Tapi yang mungkar ini tak sembayang, ya. Fa'aksaruhumul fasikun. Beramai orang-orang beriman. Minhumul mu'minuna fa'aksaruhumul fasikun. Ramai sesungguhnya orang yang beriman, tapi dia tak melakukan ibadah rukun Islam yang 5. Inilah kena kita jaga. Walaupun kita dah puasa sebulan 30 hari, kalau kita tak solatnya, akan tergantung segala amalan-amalan kita Ramadan itu. Ya. Wahai Tuhan kami, ya. Wahai Tuhan kami, janganlah Engkau binasakan atau bebankan kepada kami yang berat-berat sebagaimana yang Engkau bebankan kepada orang-orang yang terdahulu. Orang dulu menegakkan agama Islam dengan peperangan. Ya, dengan peperangan. Itu sebab kita kena ingat, di zaman baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu dinamakan jihad. Menegakkan agama kebenaran. Di zaman itu dinamakan zaman peperangan. Semuanya, ya, dengan peperangan, dengan menyerahkan jiwa raga untuk berperang menegakkan agama. Ini yang penting. Tetapi setelah itu Rasulullah tak ada dah, sahabat pun, ya. Itu dinamakan sekarang ni tabi'in mutabi'in lahum bi ihsan ila yaumil. Ya. Zaman ini dimaksudkan zaman ijtihad. Makna ijtihad sesuatu perkara berhuraian sesuai dengan hukum. Misalnya ambil contoh, sesuai dengan hukum. Apa sebab? Ambil contoh mudah. Kalau dulu kita hukum kalau rokok makruh, sekarang menjadi hukum haram. Sebab itu waktu itu orang-orang dahulu kala merokok, ada pun rokok-rokok lama tu. Dulu dia makan rokok Metoon. Saya ingat tu rokok Metoon, cap kuda. Metoon tu dia kosong, dia tak ada isi masa. Yang rasa saya lah, saya tak berokok lah, tapi kata orang-orang, sebab dia tidak ada penapis. Dia tak ada penapis. Metoon. Ataupun rokok Tengwe. Orang jauh kata Tengwe, Tengwe tu lenteng dewe, gulung sendiri, rokok daun lah, senang sebut, ya. Itu yang menjadikan makruh sebab isi-isinya tidak menyebabkan kerosakan yang berat. Ya, dia jumpa dia daun apa misalnya? Daun tembakau. Daun tembakau tu ditanam, dipotong, keringkan. Yang kedua, cengkeh. Buah isi cengkeh. Cengkeh itu memang angin lah, buang angin. Yang ketiga, komonyan. Komonyan tu yang berat sikit lah baunya. Kemudian dia gulung pakai daun apa? Daun nipah. Daun nipah dulu. Bilas. Ataupun dengan kertas nipis. Itu rokok buat sendiri. Itu tidak. Itu dinamakan hukum ketika itu makruh. Sebab itulah kalau kita bila makruh, kita nak sembahyang kena bersiwak. Gosok gigi. Ni kena gosok gigi. Tapi sekarang ini yang ada, sebab itu kerajaan, pihak JAKIM mengeluarkan istilah perkataan apa dia istilah? Larangan. Dan diletak je gambar, ya, sampai, ya, kilang-kilang pun letak gambar. Dia rosaknya paru-parunya, ya, tengkoraknya, macam-macam. Ya.
Jadi ini semuanya ada asbabnya. Ini semuanya ada tujuannya, ialah untuk menyelamatkan manusia. Allah menyatakan wala tulqu bi aidikum ila tahlukah, jangan campakkan diri kamu kepada kebinasaan, benda yang binasa membuat dia. Ini semua hasil daripada perbincangan para ulama, ahli-ahli ilmu, mempetua, ya, mengeluarkan fatwa mengenai hukum sekarang rokok adalah haram. Haram tu. Kalau kita, itulah sebabnya kalau orang yang merokok dia tak puas hati. Ini bukan saya cakap, memang tak puas hati. Kenapa boleh? Tak ada apa. Sebab itu semua ada kajian. Dalam dunia sekarang ini semua ada kajian. Kalau tuan-tuan dalam dunia maya petik je kata rokok apa, lepas tu apa dia punya isi akan keluar semua. Ya Allah. Ni. Jadi kita ni sebagai hamba Allah tak mencari keberkatan. Wahai Tuhan kami. Wahai Tuhan kami, janganlah engkau pikulkan kepada kami apa yang kami tidak terdaya memikulnya. Dan maafkanlah kesalahan-kesalahan kami, serta ampunkanlah dosa-dosa kami. Dan berikanlah rahmat. Rahmat mana? Kasih sayang. Rahmat kepada kami. Engkaulah penolong kami. Tolonglah kami untuk mencapai iaitu kemenangan di yaumil akhirah daripada gangguan orang-orang kafir. Ini orang Islam. Kita ada Allah. Ya, kita ada Allah. Sebab itu kita kena yakin. Kena adanya Allah Subhanahu Wa Taala, kita menyerahkan diri, kita banyak ibadah, beramal siang dan malam, kerana kita yakin suatu masa semua adalah merupakan akaun kita. Kalau kita kat dunia kita simpan, ya, kita kat dunia ni kita simpan, ada duit, gaji berapa, kita keluarkan simpan sikit, ya. Jangan kita boros, beli tu, orang beli tu, kita nak beli, ya. Jangan boros. Kita airul satu. Ya tak? Sebab itu dia waktu kita sihat, jadi satu masa begitu juga amalan kita. Waktu kita sihat, kita buatkan amal banyak. Ini undang-undang Islam yang mudah kita fahami. Waktu kita ada duit atau waktu kita ada kesihatan, kita buat kerja. Ya. Kalau kita tak buat kerja, susah. Ya. Macam ni, tak ada simpanan, tak ada apa. Ini ekonomi. Penting. Sebab apa? Kalau kena jadi macam ni. PKP misalnya. Banyak tak kerja. Banyak ada. Ya? Yang diberhentikan kerja. Macam-macam. Memang rezeki Allah tu ada. Tapi kita jadi orang yang betul-betul qana'ah. Qana'ah ni jaga ekonomi kita. Sekadar, ya, kesederhanaan. Baik. Allah menjanjikan pada kita pasti akan dilaksanakan oleh Allah. Bagaimana Allah menyatakan dalam surah Al-Imran, iaitu mengatakan janji Allah kepada orang-orang yang melakukan amal-amal soleh. Ya, orang-orang iman yang beriman bukan soleh. Wa basyiril ladzina amanu wa 'amilus solihat anna lahum jannatin tajri min tahtihal anhar kullama ruziku minha min samaratin rizqan qalu hadha alladhi ruzikna min qablu wa utubihi mutasyabiha wa lahum fiha azwajum mutahhara wa hum fiha khalidun. Tengok, gembirakanlah. Allah suruh kita seronok, gembirakanlah. Jadi bila kita beramal, kita rasa seronok, hati kita tenang. Orang beramal hatinya tenang, insya-Allah. Nah, apa sebabnya dia nak? Orang beramal hati tenang. Allah kata dalam surah Ar-Ra'd, allazina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi zikrillah, ala bi zikrillah tatma'innul qulub. Orang yang beriman dan hatinya akan tenang berzikir kepada Allah, zikir kepada Allah.
Banyakkan zikir pada Allah, ingat pada Allah. Ini sebagai natijah kita, kehidupan kita, ya. Setelah kita menghadapi Ramadan 30 hari, alhamdulillah tuan-tuan dah berjaya, mungkin tuan-tuan dah dapat malam Lailatul Qadar. Ini perubahan. Ini nak kita tahu. Macam orang pergi haji lah. Haji ni ada haji mabrur. Haji ni ada haji makbul. Haji ni ada haji mardud. 3. Macam menunaikan ibadah haji. Betul. Sebelum dia pergi haji, ya, dia pakai seluar pendek. Contoh, dia seluar pendek. Balik haji ada perubahan. Ya, ada perubahan, dia pakai seluar panjang. Tapi sembahyang tak juga. Umpama ada perubahan dah. Ada. Ya. Tapi kalau di sebelum pergi haji elok, tapi balik daripada haji sebulan aja elok. Lepas 2 bulan, 3 bulan hasil balik asal. Ya. Ini itu ni dinamakan haji mardud. Kalau haji mabrur lain. Mabrur ini maknanya dia mengubah sikap. Perubahan tu nyata. Kalau dulu sembahyangnya tidak, dibalik jadi orang sembahyang, orang beramal, orang yang tenang hati, jiwanya untuk beribadah kepada Allah, dia rasa bangga dengan kehidupan dia kerana dapat mendekatkan diri kepada Allah Ta'ala. Contohnya, kalau biasanya dulu duha pun jarang dibuat, tiba-tiba sekarang dah balik haji, rajin duha. Misalnya contoh itu. Jadi amal kita di dalam bulan Ramadan, hari ini dah masuk 4 Ramadan, apa perubahan yang kita rasa? Tapi macam itu juga, sembahyang pun sambil lewa juga, ya tak? Bukan nak buat puasa 6, sembahyang pun lewa lagi. Ya, dekat masuk waktu baru nak sembahyang, kadang-kadang langsung sibuk sikit dah tak sembahyang. Ya, al-maqsudid dunya. Ini mana walhasil balasan. Kita nak tahu. Jadi perubahan itu kita nampak. Perubahan yang kita dapati itu dia perubahan yang nampak nyata bahawa kita telah melakukan benda-benda yang kebajikan, Allah terima. Mudah-mudahan, ya. Sebab itu Allah menjelaskan, jika bagi mereka, maksudnya sampaikanlah kabar gembira, kabar seronok pada orang-orang yang beriman, dia melakukan amal-amal baik. Maka bagi mereka Allah akan sediakan syurga. Syurga. Sebab syurga ni kita tak sampai, kita hanya tahu je. 3 orang Nabi je yang boleh masuk dalam syurga. Pertamanya ialah tok yang kita, Nabi Adam AS. Mula-mula dicipta oleh Allah Ta'ala, dia letakkan di dalam syurga. Kemudian dengan izin Allah, dengan kehendak Allah, diturunkan, diuji. Ya, maka diletakkan di bumi. Kenapa Nabi Adam itu dia letakkan di bumi? Jadi Allah mau perancangan semuanya. Asbab-asbab ada, tapi rancangan Allah Ta'ala. Jadi manusia, Nabi Adam diletakkan bumi untuk mentadbir bumi. Itu dinyatakan dalam surah Al-Baqarah. Ya. Isqala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah. Qalu ataj'alu fiha may yufsidu fiha wa yasfiku dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Sampaikan ada komen daripada malaikat. Kenapa tidak kalangan kami yang dilantik untuk mentadbir bumi? Kenapa di kalangan manusia yang jiwanya yang jadi merosakkan bumi? Ya. Allah nyata senang je jawab Allah. Qala inni a'lam ma la ta'lamun. Sesungguhnya kami lebih tahu, firman Allah. Sungguh kami tahu, kami yang ciptakan kamu. Semuanya adalah itulah menjadi kita.
Manusia ini diletakkan di bumi untuk mentadbir bumi. Qala inni a'lamu ma la ta'lam. Aku lebih tahu. Dia malaikat tak komen. Ya, yang komen iblis. Iblis memang sifatnya gitu. Iblis, syaitan ni memang sifatnya gitu. Jadi kita cari jalan lah untuk menghindarkan dia. Dalam kita sembahyang pun diganggu. Bukan luar sembahyang, tuan-tuan. Dalam sembahyang. Usalli fardhu subhi raq'atani ada lillahi ta'ala. Allahu Akbar. Kita bacalah takbiratul ihram, kita bacalah doa iftitah. Habis doa iftitah, datang lagi dia. Mana dia tahu serik? Yang serik ni kita manusia. Syaitan, iblis tak tahu serik. Dia tak pernah mengaku diri Tuhan. Syaitan ni tidak. Iblis ni. Tapi manusia dia. Siapa? Ego je manusia. Firaun contoh. Jadi kalau manusia itu sebab sifat manusia ini kadang-kadang tubuh badan kita nampak je manusia, tapi hatinya kadang-kadang kelakuan kita. Itu sebabnya inna salata tanha anil fahsya'i wal munkar. Sesungguhnya sembahyang itu boleh menegah perkara yang keji dan munkar. Itu je. Ya, itu salah satu. Jadi yang demikian, Allah akan kurniakan kita syurga yang mengalir di bawahnya beberapa sungai air susu yang manis dan buah-buahan. Ada mereka yang mengatakan macam di dunia ni buah-buahan yang ada, tetapi berbeza. Buah-buahan di syurga manis, ya, sedap. Di dunia ni tuan-tuan kalau beli harga mahal sikit, kadang-kadang ya, kebetulan tak mahal, manis, sedap, tapi harga murah, masam. Dia macam buah mangga, ada yang masam, ada yang kita tak tahu. Ya tak? Jadi inilah kesimpulan daripada kita tazkirah pada hari ini. Cuba kita ingat, Allah itu amat pengasih lagi penyayang. Sebab itu Allah SWT akan kurniakan kita syurga dan duduk selama-lama dalam syurga. Ya. Baginda Nabi Adam AS duduk dalam syurga, dikeluarkan kerana untuk mentadbir dunia, bumi ini. Ya. Salah satunya hasutan iblis kepada baginda Nabi Ibrahim, Nabi Adam, tapi tak mampu, tak kental kerana Adam bulat kepada Allah. Usik isteri dia, itu biasalah. Tak? Pujukan isteri. Kita pun begitu juga. Bila isteri pujuk lemah kita, ya tak? Tapi kita sebagai laki-laki kena hakikat. Ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa. Baik. Tu. Kemudian Allah akan kurniakan kita beberapa isteri-isteri. Ni. Iaitu dinyatakan, iaitu bidadari. Bidadari ni tuan-tuan, muslim-muslimat, kalau kita tengok terpandang aja, tak mampu kita punya lawa. Kat dunia ni ratu cantik yang paling lawa kalah. Ini bidadari. Dia pula melayan kita, bukan seorang, banyak. Allah Rabbi. Itulah sebabnya ganjaran Allah banyak dah sediakan bajet untuk kita. Makanan tak payah nak kerja, semua ada. Ini Allah suruh bagi kabar gembira kepada orang-orang yang berjaya. Kita sama-sama mengejar sana. Sama-sama. Ya, yakinkan hati pada Allah Ta'ala. Bila kita nak buat kejahatan, astagfirullahaladzim. Ingat. Ingat pada Allah. Jadi yang penting, bila kita ingat pada Allah, nescaya kita akan selamat. Ya, kita akan selamat. Bagi kita untuk menenangkan hati, ya, supaya kita kembali dengan baca, dekatkan diri pada Allah Ta'ala. Ya, itulah pentingnya. Wahai Tuhan kami, jangan engkau pikulkan kami kepada perkara-perkara yang berat. Berikanlah rahmat kepada kami dan mencapai kepada kemenangan daripada gangguan-gangguan
Gangguan-gangguan. Banyaklah gangguan. WhatsApp, gangguan internet, gangguannya. Tapi benda-benda ini kalau memberikan manfaat, lagi bagus. Kalau kita tengok dalam bulan Ramadan ini, ada berkuliah menggunakan handphone. Sekarang ni saya pun menggunakan handphone. Handphone ni kalau kita gunakan untuk kebajikan, alhamdulillah, boleh pakai semua. Kalau untuk mengumpat, untuk memfitnah, untuk apa, ada dalam ni. Untuk menengok berkebajikan, ada dalam ni. Ya, para ustaz-ustaz, para ustazah-ustazah, orang-orang arif agama, kita boleh tengok dalam ni. Petik je, layari saja dalam YouTube. Ya tak? Ni. Jadi itulah, kita sama-sama mempertingkatkan amal dalam kita masih muda, sihat badan, walaupun dah tua tapi sihat, boleh sembahyang. Banyak kan? Tapi satu masa, illal ladzina amanu wa amilus solihat wa illal ladzina amanu salat walahum ajrun ghairu mamnun. Mereka sudah tak mampu, nak berdiri tak mampu, bayang duduk pun tak mampu, tinggal sembahyang berbaring. Itu pun wajib dituntut oleh Allah Ta'ala. Ya? Sebab Allah merupakan hakim yang paling adil untuk menilai. Bukan saja di dunia ini, sampaikan kita nanti, kita dah mati pun, malaikat dia utus oleh Allah Ta'ala suruh kita mencatat setiap kebajikan yang kita buat. Sebab Nabi 3 orang saja yang telah tengok, yang duduk, Nabi Adam AS, kemudian yang duduk terus dia tengok dia. Dia kisah Nabi Idris. Nabi Idris ni cerdik tu dia. Nabi Idris ni cerdik. Mula-mula nak tengok neraka, minta dimatikan dulu. Lepas dimati, dia nak masuk neraka. Tengok neraka, wow, tengok malaikat Malik tu lari dah dia. Kemudian dia nak try masuk dalam surga. Mula-mula tengok surga sampai ke dalam, biarlah duduk sini saja. Ni baginda Nabi Muhammad pun dapat juga melihat surga, melihat kisah dia ketika dia Isra' dan Mi'raj. Ya tak? Ni kita tak tengok lagi, cerita je. Ya tak? Neraka pun tak tengok, surga pun tak tengok. Ya tak? Kita jauh, kita bukannya Nabi, kita manusia biasa, orang awam. Ya tak? Tapi insya-Allah, ya, kerana janji Allah dia, wa basyiril ladzina amanu wa amilus solihat anna lahum jannatin tajri min tahtihal anhar kullama ruziqu minha min samaratir rizqan qalu hadha alladhi ruziqna min qablu wa utubihi mutasyabiha wa lahum fiha azwajum mutahharah wa hum fiha khalidun. Ini hadiah Allah Subhanahu Wa Taala bagi isteri-isteri kita. Kalau mentaati suami, dia pun sama juga akan jadi ketua pentakbir dalam rumah apa, sama dengan bidadari. Jangan marahlah, dia akan jadi ketua pentakbir, lagi hebat. Gitu bukan di sana macam muka kita dah dia. Kalau di surga mungkin kita lebih comel-comel. Ya tak? Comel-comel. Itulah perkongsian kita di pagi ini, supaya kita sama-sama yang mampu kita laksanakan. Janganlah kita desak sangat diri kita. Kita perlu istirahat juga. Yang bulatkan hati kepada Allah Ta'ala. Macam kita kerja biasa, kalau kita tak mampu nak mencangkul parit yang panjang, kita paksa, kan beban kita. Dari itulah perkongsian kita pada hari ini, yang baik semuanya daripada Allah Ta'ala. Mana kekurangan, saya memohon maghfirah Allah Ta'ala. Aku liqauli hadza astaghfirullahaladzim wa lakum wa bila taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.